Baik, 3,295 warga Kementerian Pertahanan yang terkesan akibat bencana banjir akan menerima wang ehsan sebanyak RM500. Bantuan membabitkan 779 kaki tangan awam kementerian, 1,289 anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM dan 1,227 veteran ATM. Menterinya Datuk Seri Hishamuddin Hussein berkata bantuan tersebut sedikit sebanyak mampu meringankan beban yang ditanggung mereka. Ini merupakan sesuatu yang sedikit banyak boleh merapatkan kita dalam warga kementerian dan memastikan bahawa agenda kita bila berdepan dengan musibah dan ujian yang besar, mereka tahu bahawa jangan bimbang, teruskan amanah dan tanggungjawab, kebajikan mereka akan juga terbela. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan kepada warga Kementerian Pertahanan di Kemaman pada Khamis. Untuk permulaan, bantuan akan diserahkan kepada 215 mangsa banjir warga Kementerian Pertahanan di Pahang dan Terengganu. Sementara mereka yang tidak tercenarai sebagai penerima boleh mengemukakan permohonan segera kepada Jabatan Hal Ehwal Veteran JHEV, Jabatan Arah Urusan Gaji Angkatan Tentera dan Bahagian Kewangan Kementerian Pertahanan.